Hai korang, jom masuk dapur. Hari ini saya nak share masakan yang simple, iaitu telur pecah masak sambal berlada. Jom tonton. Bahan-bahan yang saya gunakan ada 2 biji telur, 2 biji telur. Ini bahan kisar ada tomato, sedikit belacan, lada merah besar, cili padi hijau, 3 ulas bawang putih dan 1 biji bawang merah besar saiz sederhana. Mula-mula sekali masukkan kesemua bahan dalam blender. Bahan-bahan ini hendaklah dikisar hingga halus. Cili padi ni saya tak letak banyak sangat sebab saya tak nak terlalu pedas. Kisar bersama dengan sedikit air. Okey, ini hasil bahan kisar tadi. Seterusnya, bolehlah panaskan minyak. Masukkan bahan kisar tadi. Kacau sehingga sambal ni masak dan pecah minyak. Setelah itu, barulah masukkan garam, gula dan ajinomoto. Kacau sebatim. Kemudian masukkan pula sos tiram lebih kurang dalam 1 sudu besar. Teruskan kacau hingga sambal masak. Seterusnya, pecahkan telur dan masukkan telur ke dalam sambal tadi. Cara lain, boleh goreng dulu telur dan barulah dimasuk dan digaul bersama dengan sambal. Jadi, terpulang macam mana cara nak masaknya, sama ada nak masukkan telur terus ke dalam sambal ataupun nak gorengkan dulu telur. Rasanya memang sedap dengan adanya sambal belada tu. Dimakan bersama dengan nasi putih panas-panas. Bila dah masukkan telur, saya tutup sekejap supaya telur ni masak. Okey, nampaknya telur pecah masak sambal belada saya pun dah siap. Okeylah korang, itu saja perkongsian daripada saya untuk kali ini. Thank you for watching. Bye, jumpa lagi.